Kita ucapkan selamat hari raya kepada semua penduduk kampung Kapuan Melayu, khasnya penduduk kampung Kapuan Melayu. Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang pertama saya ingin mengucapkan di penghujung Syawal ni, mengucapkan selamat hari raya, maaf lahir dan batin. Walaupun selepas ini pun di Syawal dah habis, bulan akan datang pun kita boleh, sampai Syawal akan datang kita masih maafan. Tak apa bahawa musuh-musuhan dalam negara ni, itu politik, perbezaan pendapat, perbezaan pendirian tu, itu perbezaan saja. Kita sama kita, khususnya sama-sama Islam, sepatutnya kita adalah bahasa saudara. Di bulan baik dan hari yang baik ini, biar kita sama-sama memohon doa kepada Allah Subhanahu Wa Taala supaya hati kita itu perbaikikan supaya boleh maafi sesama insan, sesama manusia, sesama kita, khususnya sesama rakyat dan umat Islam di negara ini. Jadi kepada masyarakat di kawasan Santubong, Santubong Hilir sampai ke Tebuan, Tebuan Hilir sampai ke Tebuan Dani, saya ucapkan selamat hari raya, maaf lahir batin. Ucapan yang sama saya sampaikan kepada semua orang dapat dalam kawasan Santubong, daripada kampung Tiang Api hingga ke Teluk Melano, dan orang Sarawak daripada Tanjung Datuk hingga ke Awat-Awat di Lawas. Selamat hari raya, maaf lahir batin, dan keluarga-keluarga rakan-rakan kita, saudara-saudara kita di Semenanjung dan juga di Sabah. Selamat hari raya. Mari kita bersatu padu membenarkan masyarakat, membenarkan negara kita supaya menjadi negara yang makmur, negara yang cemerlang. Sekian, terima kasih. Maaf lahir batin. Minilah.